it out before it's gone. Can someone get this? Thank you. Anyone need something? Ada ni kaya apa? Oh, tu kau. Macam bro. Zee, kau dah masuk balik tau Zee. Enemy spotted mid. Welcome to my world. Siul lah mat dia kentut babi dia. Mana dia? Banyak ni. Allah. Ha? Kau ajar dulu. Oi! Kau tengok aku tak suka lah teammate gini. Mana? Bila expiry date? Bila? Last player standing. What the? Bila nak buat? Nak buat 21 je. Boleh lah ngah. Kak Ngah ni pun abang yang dah mati. Last year. Switching side. Guys, pasport aku mati, guys. Family aku nak masuk Malaysia, aku seorang je, guys, tinggal, guys. Eh, apa lagi pagi perempuan Asia. Eh, tak mau je. Eh, tak mau je. Eh, island in Island boy. Pulau, Mat, pulau. Pulau, pulang. Aku pulang. Aku budak pulau. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aku budak pulau. Eh, lain tu. Eh, budak pulau. Astaga. Budak palau. Palau kau, palau. Budak pulau, budak pulau. Budak pulau gemuk. Au. Pulau gemuk. Sama fat boy island. Eh, that means kalau aku nak kurus, aku kena ni lah, ada liver infection. Liver infection? Aku liver infection. Eh, habis kau apa siya? Kidney. Oh, kidney. Kau bodi ni nak wakil. Eh, bro. Sorry, Mat. Paisi ya, Mat. Wow, dia tunggu aku. Dia tunggu aku kat situ, babi. Bodoh lah.